Terima kasih Tuan Timbalan Yang Dipertua. Ancaman kepada kebebasan bersuara rakyat daripada kuasa kerajaan BN. Setiap rakyat Malaysia lahir dengan kebebasan-kebebasan asas yang tidak boleh dirampas atau diancam oleh kerajaan. Hak-hak asasi ini telah dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan. Fasal 10 menjamin kebebasan bersuara dan menyatakan pendapat dan kebebasan berhimpun. Tetapi sejak negara mencapai kemerdekaan pada tahun 1997, parti pemerintah telah mencabul dan menafikan kebebasan-kebebasan asas tersebut. Sehingga tahun lalu, senjata utama Kerajaan Barisan Nasional dalam mendiamkan suara rakyat adalah Akta Keselamatan Dalam Negeri 1960. Akta ini digunakan bukannya untuk menjaga keselamatan negara tetapi untuk memenjarakan mereka yang menentang salah laku BN. Ahli-ahli BN perlu memahami bahawa undang-undang menindas membahayakan semua rakyat termasuk mereka sendiri. Mengapa BN tidak cintakan kebebasan? Atas tekanan rakyat, ISA telah akhirnya dimansuhkan. Tetapi pemansuhan ISA tidak memberikan kebebasan asas kepada rakyat. Gunakan oleh kerajaan BN untuk tujuan politik. Undang-undang yang terutamanya disalahgunakan untuk menafikan kebebasan bersuara adalah Akta Hasutan 1948. Definisi hasutan di bawah akta ini begitu luas sehinggakan apa-apa kenyataan mengkritik kerajaan menjadi satu jenayah. Baru-baru ini ramai pemimpin serta ahli parlimen pembangkang telah dikenakan tuduhan di bawah akta tersebut. Akta Hasutan 1948 adalah akta zalim dan lapuk yang merupakan ketinggalan daripada zaman penjajah. Malah penjajah sendiri tidak pernah menggunakan akta tersebut terhadap rakyat negara ini. Apakah kita lebih bebas di bawah penjajah British berbanding dengan di bawah pemerintahan Kerajaan Barisan Nasional? Hak berhimpun masih disekat. Undang-undang baru iaitu Akta Perhimpunan Aman APA tidak memulihkan hak berhimpun rakyat. Seksyen 9 APA disalahgunakan oleh pihak berkuasa untuk membawa tuduhan di mahkamah terhadap pembangkang dan rakyat yang tidak sehaluan dengan kerajaan BN walaupun perhimpunan berjaya diadakan secara aman. Seterusnya, kekerasan dan gas pembedih mata digunakan untuk menakutkan rakyat daripada berhimpun secara aman. Berkaitan dengan kebebasan bersuara adalah hak untuk media bebas, free press. Walaupun dipinda pada tahun 2012, namun Akta Mesin Cetak 1984 masih menindas disebabkan lesen menerbit masih diperlukan bagi surat khabar harian. Kerajaan masih enggan memberi lesen surat khabar harian kepada pembangkang atau mana-mana pihak yang hendak menerbitkan surat khabar harian yang berpotensi mengkritik kerajaan BN dan pemimpinnya. Media bebas adalah hak mutlak rakyat. Kerajaan juga tidak membenarkan RTM yang dimiliki rakyat untuk memberi liputan adil dan sama rata kepada pembangkang dan mereka yang tidak sehaluan dengan kerajaan. Dewan Yang Mulia ini perlu menggesa kerajaan BN, terutamanya Kementerian Dalam Negeri, membuat perubahan legislatif dan polisi supaya rakyat dapat menikmati kebebasan asas mereka di bawah 10 Perlembagaan Persekutuan. Kebebasan bersuara adalah hak rakyat Malaysia dan kerajaan BN mesti menghormatinya. Terima kasih. Ya.